Yung mga noong ikik to.
bukan video itu cak gila makin lama. Video itu cak gila makin lama. Thank you.
Eneng. Hendaknya di casnya itu. Ini deh. Pan burung. Blok. Hah? Blok. Mana blok?
Udah tutun sabu. Ay, dah putus. Minat albino. Ini. Atau merah? Iya. Mana pula atau hitam? Kita mau ni dah. Apa komen tu bagi mana? Dia tu mau pulak. Cak mak cok ide. Untuk. Nak ni nak nampu pinggan. Makan. Hidup. Iyo. Bye bye. Masak ke? Makan. Ku cakap pinggan hidup juga. Cak nonton yang paling kejuya di dia jong aja ibu dah. Kalau ada bunyi nampak.
我的王。 mentok Om Cak mentok Yang mana ngekek tu? Thank you.
Thank you.